Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya mau tunjuk satu video PDP di UK. Video ini video lama dan selalu saya guna kalau saya memberi kursus yang berkaitan dengan PDP. Kalau kita perhatikan, orang putih ini, negara yang maju ini, dia punya PDP, dia punya tema besarnya ialah active learning. Kenapa? Budak dan guru itu, pembelajar itu berlaku dua hal lah, guru dan murid. Dan kalau kita tengok PDP-nya memang seronok. Kita tengok kelas pun kita tahu ini di belakang nih. Dia punya kelas settingnya, kalau kita tengok budak duduk di lantai. Sementara kelas kita ini lebih kepada kelas exam dan bilangan murid per kelas pun tak ramai. Ini kelebihan di negara-negara maju. Okey, budak-budak ni kalau kita tengok dia punya saiz lebih kurang tahun 4 atau tahun 5. Jadi saya mau kamu cuba bandingkan perjalanan PDP, proses PDP ini dengan apa yang pernah kita lalui ataupun kalau kita guru, apa yang sedang kita buat. Shadows today. But before we start, could somebody tell me what a shadow is? The sun shines and when the sun can't go through, you make some black patch by it. By you, yes. Where else can the shadow be? Jamie, In front of you, in front of you. When would it be in front of you? when the sun is behind you. When the sun's behind you. Right, could it be anywhere else? Claire, On the side, do shadows change during the day? shorter. And when would the shadows be long? When the sun is low down in the evening, shadows are long. Kalau kita perhatikan PDP ini dimulai dengan sesi soal jawab. Okey, guru probok, guru mencetuskan persoalan dan budak-budak berebut menjawab. Kalau kita perhatikan, berbanding di tempat kita ini, walaupun budak tingkatan 5, tingkatan 6 berebut-rebut tak nak menjawab. Kenapa? Sebab mereka tidak dibiasakan menjawab, bertanya sejak kecil. Sebab PDP kita terlampau pasif, iaitu berpusatkan guru. Okey, ini pendekatan dipanggil konstruktivisme, iaitu andaiannya bahawa manusia boleh membina kefahaman, manusia boleh membina ilmu. Dan langkah awal pendekatan konstruktivisme ialah mengesan pengetahuan sedia ada supaya kita boleh selaraskan, kita jajarkan dengan kandungan mata pelajaran yang kita sampaikan. Kalau ada berlaku ketidakfahaman, salah konsep, di sinilah kita betulkan. Satu lagi ini juga dipanggil pendekatan inquiry, iaitu inquiry iaitu bermula dengan persoalan dan seterusnya ada penyiasatan dan ada penemuan. Whenever my children do science, they follow a simple format for scientific investigation, which I have always displayed on my classroom wall. And they follow some simple steps to guide them through their work. First of all, they plan what they're going to do. Kalau kita perhatikan, di sinilah kelebihan besar pendekatan PDP mereka. Bila eksperimen, mereka akan guna pendekatan inquiry. Dalam kes ini dipanggil directed, ada panduan. Cuma yang bagusnya kalau kita perhatikan di sini, budak mereka cipta kaedah. Kalau kamu tengok tu, first we will draw round somebody feet. Draw round somebody feet. We will keep the same person to measure how long. Jadi maknanya dia suruh kawannya berdiri, nanti dia ukurlah tu, lukislah dia punya bayang, nanti selepas 1 jam dia akan buat lagi dan seterusnya. Jadi ini kita panggil mereka bentuk eksperimen. Kalau budak kita ni sampai tingkatan 6 pun kaedah eksperimen masih diberi. Jadi di sini kalau kita perhatikan, budak-budak mereka cipta. Jadi untuk mereka cipta, mereka tak perlu pun belajar subjek mereka cipta macam yang kita buat. Di Malaysia ni kadang-kadang, sorry lah, macam mengarut. Bila ada
teknologi AI mau dibawa ke sekolah rendah. Bila coding, komputer, big data menjadi trending, meletup, banyak peluang pekerjaan, maka ada pakar cadangkan supaya pengkomputeran, coding, pengaturcaraan itu diperkenalkan di sekolah rendah. Apalah faedahnya dibuat begitu? Orang putih tak buat pun. Mereka hanya sekolah rendah, menengah rendah ni hanya belajar benda asas dalam pendidikan. Jadi di sini saya nampak hebatnya. Kamu tengok, diorang tak belajar pun hipotesis, inference. Benda tu ada tapi secara tidak langsung. Definisi operasi. Saya antara orang yang terlibat membangunkan KPS ini, memang dari dulu saya cadangkan kalau boleh janganlah kita tanya secara langsung apa ke inference. Kenapa mau tanya begitu? Kan, tanyalah kenapa daun berlubang, kenapa tumbuhan itu subur. Kan? Sebenarnya itu inference juga, kan? Okey, They decide what they're going to do. Then they predict what they think will happen. And finally, they draw their conclusions. They interpret their results. What else? And Kelly? Meter stick. Do you think that's the best way? What are you going to need to take out with you? A meter stick. Meter stick? Are you going to take something to write it down on? Yeah, a piece of paper. Cool, right. I'll go big in the morning, then go smaller in the Do you afternoon. think it's going to grow the other way round? Yeah. Good idea. Okay. Okey, kamu tengok cikgunya. Budaknya, kita nampak budak-budak kan bersemangat belajar atau, dan cikgunya pun bersemangat mengajar dan cikgunya tak letih pun. Ini kita panggil guru sebagai pemudah cara, facilitate. Tugas guru ialah menyediakan persekitaran pembelajaran. Itu yang penting itu. Logic behind kenapa aktiviti itu perlu dibuat begitu. Itulah tugas guru. Dan budak akan melalui proses itu. Dan guru membetulkan di mana tak betul. Okey, kalau tak jelas, dia akan tanya soalan sampai akhirnya budak jelas. Ini bagusnya, tidak stres. Berbanding di Malaysia ni 100% bergantung kepada guru, berpusatkan guru. Ini dia 50-50. Guru dan pelajar ada peranan di dalam proses pembelajaran. Di Malaysia ni, kita lebih kepada pendekatan tradisional, iaitu kita anggap budak ni tin kosong dan tugas guru sekadar mencurah ilmu ke dalam otak mereka. Okay, find a good place to put your stick in. And they decided to investigate the shadow of a stick. They stuck it into a bottle so it wouldn't fall over. And they decided to measure the length of the shadow each hour on the hour. Okey, kalau kita perhatikan di sini adalah berlakunya salah satu lagi proses saintifik ialah mereka cipta tadi. Kalau kamu tengok budak-budak tu gunakan botol mineral, ada stick rod kayu. Kita ni bila mereka cipta, kita terfikir dia buat something new. Itu sebabnya diperkenalkan subjek reka cipta. Sebenarnya tidak perlu pun. Across the subject, semua subjek boleh mengajar reka cipta, merentas subjek. Contohnya dalam kes ini, budak mencipta peralatan eksperimen. And then kalau kamu tengok, inilah ciri-ciri saintis. Dia merekod, kan, merhati. Tak perlu ditanya dalam soalan pun. Kalau kamu tengok budak dengan kertas kosong saja, dengan dia punya ini. Ini baru kita panggil proses saintifik ini. Budak sejak kecil dilatih menjadi saintis. Jadi kalau Barat terus-terus melahirkan saintis yang berwibawa, kenapa? Kerana sejak kecil secara sedar mereka dilatih menjadi saintis. There's no change yet, is there? Because that's the first shadow. And they were actually very precise about it, because they even came in at lunchtime to make sure that they had drawn round their shadow and measured it at the right time. It's moved quite a bit. Has anything else happened to it? It's got shorter. Changed quite a lot.
We found out that the shadow kept on getting smaller. The shadow kept getting smaller each time. We're going to do some work on shadows today. Okey, kalau kita perhatikan 2 sesi pembelajaran sains ini, maknanya saya rasa mungkin 4 masa. Maknanya satu hari itu 2 kali belajar sains. Inilah kelebihan negara-negara yang maju pendidikannya. Subjeknya kurang, maka untuk satu subjek itu mereka banyak masa untuk belajar. Itu yang dipanggil deep learning. Belajar sedalam-dalamnya, menguasai betul-betul subjek itu. Kalau kita tengok, tak ada pun cikgunya bagi kuliah tentang shadow ke, bayang-bayang, sifat bayang-bayang. Kalau kita ni, aktiviti menyalin, menyiapkan buku kerja itu yang paling besar bagi kita. Dan kalau kamu tengok tadi, penutupnya ialah budak membuat kesimpulan. Itulah penamat kepada pendekatan PDP, inquiry, penemuan.